Hai, Assalamualaikum. Saya Syafiq kepada Bangsa Mekanika. Ha, hari tu kami terbang ke Chongqing. Kali ni saya terbang pula ke Taiwan. Tapi saya tak sorang-sorang. Ha, belakang kamera tu, ah ha, ini rare. Selalu dia pegang kamera Oma, Uda, Tajul, Wan, Azam, tak pun paman. Tapi yang tengah pegang kamera tu tak lain tak bukan Abang Japa. Ha, jadi korang kena appreciate kamera view yang korang tengok tu. Ha, bos ni dia yang pegang. Okey. Jadi buat apa kami ada dekat sini sebenarnya? Kami sekarang berada di R&D Center Sanyang Motor atau SYM. Ah ya, yeah. kami datang ke Taiwan, itulah tujuan kami sebenarnya. Dan sebenarnya video kami dekat sini ada dua sebenarnya. Satu saya buat video untuk motor dekat depan korang sekarang ni dan satu lagi video abang japa ada cover SYM ADX TG 400. Ah itu juga akan masuk pasaran Malaysia. Yang tu akan masuk dulu sebelum yang ni. Yang ni lambat sikitlah. Okey jadi sebenarnya ini adalah SYM TTLBT, skuter sport touring utility pertama dunia. Ha, tak pernah lagi segmen ni ada skuter macam ni. Jadi SYM create segmen baru. Macam mana Honda create segmen baru bagi sebuah urban adventure skuter? Ha, ini apa yang SYM cuba lakukan pada TTLBT ni. Sebenarnya ni bukan kali pertama kami tengok motor ni. Kami telah pun tengok TTLBT ni pertama kali sewaktu di Aikma tahun lepas, sewaktu di Milan. Ha, tapi pada waktu tu dia hanya model konsep sahaja. Kami pun lalu pun Ambil-ambil gambar, tak sempat nak buat video sebab dia letak atas stage Dan okay? waktu tu pun orang sangat ramai Dan waktu tu bila motor konsep ni kami tak berapa nak bagi uh, fokus sangat Jadi kami fokus pada beberapa model lain Masalahnya selalunya bila pengeluar menghasilkan motor konsep ni Dia akan makan masa at least setahun baru dia akan introduce model production Tapi SYM ni lain pula cerita dia Bulan 11 dia introduce model konsep, bulan 2 dia dah lancar di pasaran China dan Taiwan. Ya, yeah, XOM TTLBT ni telah pun dilancarkan untuk pasaran China dan Taiwan sahaja buat masa ini. Tapi good news, motor ni juga akan mula memasuki pasaran Eropah sekitar hujung tahun 2025 dan seterusnya akan masuk Malaysia. Kami dah siasat dengan C Aswi tadi, jolok dia tanya dia apa yang perancangan dia untuk TTLBT ni dia kata InsyaAllah akan masuk pasaran Malaysia sekitar hujung tahun 2025 atau awal tahun 2026. So, skuter ni sebenarnya memang skuter yang agak unik. SYM memang menghasilkan skuter yang agak unik sebenarnya. Pertama dengan ADX TG400, ada beberapa banyak features yang memang menjadikan dia sebuah skuter adventure yang cukup unik. Orang lain tak ada buat apa yang dia buat. Sama juga macam TTLBT ni. Kalau masuk dalam website dia, dia tulis utility sports touring scooter. Kenapa utility? Okey, dekat bahagian belakang ni dia ada satu features yang skuter lain tak ada. Dia datang dengan panniers kiri dan kanan yang mana pengeluar lain tak berani nak buat lagi setakat ni BMW ke KTM ke apa-apalah daripada Jepun ke Conti tak ada lagi menawarkan features seperti ini. Tapi base model ni sebenarnya menggunakan base yang sama daripada SYM atau Maxim TL508 yang telah pun ada di Malaysia harga RM40,000 lebih jadi dia guna base yang sama, engine yang sama 508cc parallel twin menghasilkan sekitar 45, 47 horsepower dan 49.9 Newton meter torque pada 5250 RPM kalau korang bising dengar kat belakang tu sebab rakan-rakan media lain tengah test ride motor ni ok, sebenarnya features pada motor ni yang membuatkan dia rasa premium malah bila kita sampai sini turun bas tadi tengok first impression memang rasa skuter ni sangat-sangat premium dia memang akan bersaing segmen sama dengan Yamaha T-Max 560 Okey, segmen 500cc tu memang segmen target dia lah mungkin ada yang kata abang dia tak bersaing dengan Forza 750 atau XDV 750 ke tak sebab itu segmen lain dia 750cc saya tahu ramai yang komen suka compare kan skuter 500cc dengan yang tu tapi sebenarnya tak mereka berada dalam kategori yang berbeza kalau korang nak compare zone test 368 tu mungkin boleh lah kot kan ada orang tersilap Ingat motor Abang Japat XD VG2 Zone Test Nak buat macam mana Jadi skuter ni juga Selain daripada enjin yang pada saya Memang agak berkuasa Walaupun dia guna enjin yang sama Daripada TL508 Tapi horsepower torque dia lebih tinggi So maybe dia orang ada tweak sana sini Untuk menghasilkan torque dan kuasa Yang lebih baik Tapi yang paling best Dia punya CVT tu Final drive dia, dia guna rantai ha, Jadi dia bukan pakai belting semata-mata Dia guna rantai macam Honda X ADV 750 Tak macam Kimco AK550 Atau uh, T-Max yang masih lagi pakai belting ha, Jadi itu antara beberapa ciri yang menjadikan TTLBT sangat unik Sebenarnya bukan TTLBT ni saja ADX TG400 tu pun pakai final drive rantai ya, Kami tahu, ramai yang komen Oh jadi mahal lah nak kena maintain rantai lagi Nak kena maintain belt lagi Okey, dia sebenarnya hakikat dia macam ni Orang yang main skuter ni, dia orang realize, dia orang tahu, dia orang sedar. Maintain skuter memang lebih tinggi daripada motor-motor lain. Itu memang hakikat dia. Jadi sebenarnya owner-owner skuter ni dia orang tak peduli pun Nak kena maintain rantai, nak kena maintain belt. Memang itulah hakikat dia. Malah saya pakai Vario pun servis 400, 300, 500 pernah saya kena. Jadi typical skuter, tak kisah 150 cc ke, 250 cc, 500 cc sekalipun, memang maintenance skuter memang lebih tinggi. Tapi, kenapa orang beli skuter? Mereka beli skuter sebabkan dia orang nak praktikal. Dia orang nak ciri yang mudah. Duduk atas motor, start, twist and go. That's it. Itu antara ciri utama yang menjadikan skuter ni orang nak beli. Dia orang tak peduli pasal oh belting nak kena jaga, rantai nak kena jaga tak. As long as benda tu deliver pemanduan atau tunggangan yang selesa, itu sahaja yang paling penting. Malah dalam kes ni, okey, ada panniers 13 liter, 14 liter, bawah seat 37 liter tak silap saya. Jadi korang dapat ciri yang sangat-sangat praktikal Nak ride tak perlu nak pasang top box sekalipun Walaupun belakang ni dah siap dengan rack Ada max load 5kg Bayangkan kalau pasang top box Yang ada kiri kanan ni dengan bawah seat Memang kalau korang keluar ride sampai ke Thailand Memang korang tak payah balik Malaysia berbulan-bulan Sebab ciri praktikal Kapasiti ruang yang dia ada tu memang Sangat-sangat besar Dekat depan ni pula Yang ni yang bahagian best Dia banyak ciri-ciri yang premium Windshield dia adjustable Electric Okay, apa yang saya suka T-Max Naik adjust dia punya windshield, korang kena ada tool masuk dalam menu tau. Kena scroll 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 baru boleh tekan atas bawah untuk adjust. Yang ni SYM ni Dia ada dedicated button dekat sini untuk naikkan windshield, turun dekat windshield lah. Yang tu ciri yang saya suka. kalau yang similar konsep mungkin Kimco AK550. Masalah dia sekarang ni, Kimco AK550 dia enjin elektronik sistem dia sangat-sangat straight forward. Dia tak ada 6 axis IMU. Motor ni ada. Jadi dia memang setaraf dengan Yamaha T-Max 560. Jadi bila ada 6 axis IMU, maksud dia dia bukan hanya ada ABS, dia juga ada cornering ABS. Dia ada ciri yang kita panggil lean sensitive Control ha, Traction control Cornering ABS Semuanya ada Jadi bila bawa motor ni Dalam keadaan hujan Dalam basah Berpasir Korang lebih confident Apa fungsi 6-axis IMU? Kalau kita cerita pasal motor-motor mahal Semuanya ada features ni Okay Jadi fungsi utama dia Dia kurangkan rider punya uh, Input Maksudnya kat sini kalau IMU tu baca rider punya input tu mungkin terlalu banyak power atau kurang power dekat situ 6 axis IMU tu akan mainkan peranan. Waktu corner exit, corner entry dia akan jaga supaya tak terlalu power, tak terlalu rendah jadi korang tak adalah tergelincir dan sebagainya. Ha, jadi itu antara features yang sangat-sangat penting. Tapi macam saya cakap tadi, features tu hanya ada pada T-Max. Harga T-Max RM74,000. Kimco AK-50 tak ada zigzag switch Harga RM64,000, RM65,000. Ha, jadi harga dia memang sangat sangat tinggi. Kemudian, dia juga ada satu features yang buat dia menang berbanding Yamaha T-Max dan juga Kimco AK-50. Apa dia? Skrin TFT 7 inci ni ada built-in Apple CarPlay. Wireless Apple CarPlay. Mana lagi nak dapat motor ada TFT screen 7 inci, ada Apple CarPlay. Tak habis lagi. Touchscreen touch screen. Touch screen ni selalunya ada mungkin pada Harley Davidson punya jentera seperti Road Glide, Street Glide, Pan America touch screen. Ada dekat skuter 500 cc touch screen. Memang kalah T-Max, memang kalah Kimco AK550 ah memang kalah lah abang beras punya yang jam G-Shock tu kan dah tahun 2025 patut bagi macam ni lah skrin TFT bukan jam G-Shock meter calculator tu Ah, aduh, tapi kali ni tak tahulah siapa pula nak ban kami kan. Eh? Okey, so selain daripada itu juga dia datang dengan ciri keyless. Maksudnya dia tak pakai kunci. Ini salah satu feature yang saya rasa wajib lah pada sebuah skuter. Saya peminat mechanical key. Saya suka kunci. Tapi pada saya kunci tu pada sport bike, pada adventure bike, tak apa. Pada skuter wajib pakai keyless atau sistem smart key. Selain daripada itu kalau korang nak gunakan motor ni sebagai aa, kegunaan untuk touring sebab itulah features motor ni dia juga datang dengan cruise control secara standard. Features cruise control ni sebenarnya ramai yang question. Tak payahlah nak cruise control jarang pakai. Kalau korang pakai, selalu pakai, bijak nak pakai cruise control ni sebenarnya fungsi ni sangat-sangat membantu especially kalau korang nak naik pantai timur lalu LPT, cruise control straight line memang sangat-sangat membantu. Walaupun bukan adaptif, tapi pada saya as long as ada cruise control dah cukup bagus. Selain daripada itu, suspension dia dia datang dengan upside down fork Okay depan belakang single monoshock tapi dia panggil single sided monoshock sebab dia berada di sebelah kanan eh sorry dia berada di sebelah kiri dia berada di sebelah sahaja jadi bukan centralized ada function dia dekat situ supaya lebih banyak space dekat bawah seat ni yang dia orang boleh bagi banyak space kat turun bawah lagi ha, jadi sebab itulah single sided tu dekat sebelah kemudian package brake dia pula datang dengan double disc brake 275mm depan dan juga belakang. Saiz tayar dia memang tipikal skuter lah 15 depan dan juga belakang. Dia dipadankan dengan ABS secara standard bukan hanya ABS malah datang dengan cornering ABS traction control semua dia campak lah. Apa yang dia boleh campak ya, dalam sistem motosikal semua dia campak terus dalam TTLBT ni. Cuma ni korang mesti tanya, bang apa nama dia TTLBT? Ah, uh, kita orang pun dah tanya tadi. Tapi sebab tukang cakap tu pun English ni pun tak berapa fluent Tapi itulah apa yang diorang bagi nama TTL BT Basically TTL ni adalah model ni BT adalah series dia Jadi kemungkinan bila motor ni lancar di Malaysia nanti Atau dilancar di Europe nanti Nama dia mungkin akan bertukar Itu memang perkara biasa lah Malah ADXTG pun ada market guna nama ADV Ada market guna nama ADX Ah, ha, Memang itu adalah benda biasa jadi persoalannya skuter ni untuk siapa sebenarnya? Kalau kita cakap perbandingan dengan Yamaha T-Max 560, Kimco AK 150 memang skuter ni adalah skuter yang premium. Jadi memang ciri yang ditawarkan tu lah untuk orang yang lebih berkemampuan sedikit. Okey, tapi kalau tanya saya of course, saya tak terkejut sebenarnya kalau harga dia mungkin lebih, jauh lebih murah daripada Kimco AK 550 65000 dan juga Yamaha T-Max 560 74000. Kedua-dua skuter tu memang sangat mahal lah. Bukan nak kata harga tinggi Memang harga dia mahal Those yang can afford boleh beli Tapi masing-masing skuter ni memang ada kelebihan sebenarnya Sebabnya macam T-Max Kalau korang, korang yang jenis rider agresif Nakkan sesuatu yang lasak, laju T-Max Top speed 175, 180 tak ada masalah Korang nak sesuatu yang comfort Tapi ada power Kimco AK550 Tapi korang nak skuter yang power ada 47 horsepower, 49 Nm top Korang nak features dia banyak Bersepah, Space storage banyak Inilah dia SYMTTLBT Anggaran mungkin harga dia Lebih rendah lah Daripada dua yang pesaing lain yang saya sebutkan Tadi Okay Jadi itu sajalah Yang kami boleh kongsikan Mengenai SYMTTLBT ni Kami nak sembang banyak Tapi kami sebenarnya Belum test lagi Tapi kalau kami test pun Tadi dia bagi test pun Hanya untuk acceleration dengan pusing-pusing taman je. Jadi kita kena tunggu motor ni masuk Malaysia, uji test naik uh, turun karak, naik turun genting, naik turun tyre house ke Putar Meluh semua benda kita akan buat dan baru kita akan beri review yang jauh lebih detail. Bukan ni saja, termasuklah SWM ADXTG 400. Jadi itu saja yang kami boleh kongsikan. Tim mekanika berada di Taiwan di kilang SYM seperti biasa. Jika ini kali pertama anda singgah channel kami, jangan lupa untuk like, share, subscribe dan tekan butang lonceng serta jangan lupa support kami di Facebook, Instagram dan juga TikTok. <tik>